بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح كافة الأنبياء والمرسلين ثم إلى أرواح كل مشايخنا كل آل سلسلة قدس الله أسرارهم أجمعين ثم إلى أرواح جميع المسلمين من مشارق الأرض إلى مغاربها خصوصا إلى روح مؤلف الكتاب الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه فدرين أمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله وكفى بالله شهيدا اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأزواجه وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بأن أنا أندرمت الله <applause> Pelajaran kita muka surat 273. Adurut Ad Samin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yu'khadu min hujubi sidqi rusuli alaihi masalatu wassalam. Wa istihalatu al-kizbi. عليه الصلاة والسلام وإلا لم يكونوا رسلا أمناء لمولانا عالم بخفيات جل وعزا واستحالة فعل المنهيات كلها لأنه أرسل ليعلم لي خلق خلقا bi aqwa lahum wa af'alihim wa sukurtihim wa ila jamu'a Allah yakuna fi jami'an jami'a wa li amri maulana jalla wa 'azza alladhi ta'arahu ala jami'il khalqihi wa aaminuhum ala shirri wa wahyihi dan diambil daripada wajib benar segala pesuruhnya atas mereka itu alaihi wasallatu wasalam dan mustahil dusta atas mereka itu alaihi wasallatu wasalam dan jika kalau tiada nescaya tiada lah ia pesuruh kepercayaan bagi Tuhan kita yang mengetahui dengan segala rahsia jalla wa azza dan mustahil ia mengerjakan segala manhiat belianya kerana bahawasanya mereka itu disuruh mengajar akan sekalian makhluk dengan perkataan mereka itu dan perbuatan mereka itu dan diam mereka itu. Maka lazimlah bahawa tiada ada mereka itu pada sekalian bersalahan bagi pekerjaan Tuhan kita Jalla wa'azah. Yang memilih akan mereka itu atas sekalian makhluk dan diamankan mereka itu atas rahsia wahyunya. Wa yukhadu minhu aydan jawazul a'aradul basyariyati Alayhi Izzaka لا يقدح في رسالتهم وعلو منزل لتهم عند الله تعالى بل ذلك مما يزيد فيها dan diambil daripadanya pula harus segala arah basyariah atas mereka itu kerana yang mereka itu tiada memberi cedera pada pesuruh mereka itu pada ketinggian manzilahnya pada Allah Ta'ala Tetapi ada yang itu setengah daripada barang yang melebihkan mereka itu di dalamnya Maka adalah jumlah yang masuk pada Muhammad Rasulullah itu 16 Pertamanya percaya akan segala Nabiya Dan malaikat Dan kitab Dan hari kiamat Dan sidik mereka itu Dan amanah mereka itu Dan tabligh mereka itu dan harus baginya arah basyariah. Ini delapan. Dan lawannya delapan pula. Jadi enam belas. jadi himpungkan dengan yang dahulunya. Maka jadi enam puluh enam. Akidah masuk di dalam kata kita. La ilaha Allah Muhammad Rasulullah. Kata Syekh radiyallahu anhu. Faqad, Faqadid tadaha. Laka tadammunu. Kalimatai syahadati ma'akillatih hurufiha li jami'il ma yajibu ala mukallafi ma'rifatuhu ma min aqaidil imani fi haqqi ta'ala wa fi haqqi rusuli alaihi wassalatu wassalam maka nyatalah bagimu mengandungi dua kalimat syahadat serta sedikit hurufnya bagi sekalian barang yang wajib atas mukallaf mengetahui daripada aqaidul imam pada hak Allah Ta'ala dan pada hak pesuruhnya atas mereka itu alaihi masallatu wasallam tawi olehmu hukum pesuruh itu berkekalan hingga masuk ia syurga kepada syurga isi syurga kepada syurga isi ahli neraka ke ke dalam neraka maka habislah hukum pesuruh bersalah hukum nabi jadi berkesudahannya maka berkekalan ia hingga di dalam syurga tawi olehmu bahawasanya adalah nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi dengan jawami al-kalim yakni perkataan yang sedikit maknanya sangat banyak seperti kata Ibnu Athaillah Jika ditakbirkan ulama Allah mentafsirkan oleh mereka itu selama-lamanya daripada satu rahsia kalimah satu daripada kepada perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat meliputi dengan dia pengetahuan dan tiada kuasa mereka itu faham Hingga berkata setengah ulama jika kalau dihuraikan makna satu hadis. Min husnil islam mar'i tarakuhu ma la tujuh 70 tahun tiada habis daripadanya. Dan jika berhenti umur dunia sekali sekalian selama-lamanya tiada selesai daripada hukum satu hadis ini. Baik anak-anak yang dirahmati Allah sekalian. Wajib benar pesuruh Allah. Sekalian rasul-rasul wajib bersifat benar mereka itu. Asirku. As Dan mustahil mereka dusta. sebab mereka pesuruh Tuhan. Kalau mereka dusta, mereka tak jadi pesuruh Tuhan. Kerana Allah Taala Maha mengetahui. Dan mereka tidak mengerjakan segala tegahan. Manhiyat. Tak ada satu tegahan Arti mereka cukup amanah. Kerana bahasa mereka dia disuruh mengajar pada kita makhluk. Sama ada dengan perbuatan, dengan perkataan, dengan diamnya itu pun menjadi hukum. Tidak masuk akal kalau mereka melakukan dusta. Atau mereka melakukan dosa atau maksiat. Hmm. Sebab itu Allah memilih mereka sebagai pesuruhnya. Mereka tidak bersifat dusta, tidak bersifat melakukan dosa atau maksiat. Atau durhaka kepada Allah. Tak ada. Itulah, nah, Itulah. kesimpulan pada ucapan yang tadi. Kemudian wa yukhadu aidan dan diambil daripada pula harus. Para rasul ini bersifat manusia. Yang tidak memberi cedera kepada kerasulannya. Tidak memberi cedera kepada kerasulan. Dalam arti kata, tidak berlaku pada mereka itu perbuatan dosa dan maksiat tak ada lah. Tapi sifat-sifat manusia biasa yang tidak menjatuhkan bertabat kenabian dan kerasulannya berlaku pada mereka. Makan, minum, tidur, baring, beranak, beristeri, berkeluarga, sakit, susah dan sebagainya berlaku. Mereka ini maksum. Dia pelihara oleh Allah dari segi dosa. Maknanya dia harus bersifat dengan sifat manusia. Dia tak kata wajib dah. Dia tak kata seluruh perbuatan manusia jahat-jahat tu dia ikut tak? Faham gitu ya? Begitu je perkara-perkara yang keji. Yang huduh-huduh. Penyakit yang jelek-jelek sangat tu. Gila, sopak dan sebagainya. Tidak terkena kepada rasul-rasul itu. Mereka pilihan Allah. pada barang yang melebihkan. Kemudian dengan Nabi Rasul-Rasul itu bersifat manusia biasa ni. Di sana ada kelebihan pada mereka itu. Mereka susah. Mereka bersabar dan redha. Mereka melakukan kerja-kerja. Di sana diberi pahala yang lebih pada mereka. Itu kelebihan kepada mereka. Sehingga mereka naik mertabat lebih pada malaikat. Sebab dia bersifat manusia biasa. Adapun dia bersifat manusia biasa ni Ada tiga hikmah yang besar Yang pertama tadilah Supaya membesarkan pahala bagi dirinya Yang keduanya Untuk menunjukkan kesabaran Untuk menunjukkan reda Dalam ujian-ujian Allah Berlaku pada Rasul-Rasul Dia menjadi ikutan kepada kita Kita datang ujian Allah bala dan sebagainya Maka dengan sebab itu rasul sudah menunjukkan kepada kita bagaimana rasulullah berlapar Abu Hurairah pernah datang kepada Nabi mengatakan dua hari tak makan Abu Hurairah mengikat dua butir batu di perutnya tapi bila mengadu kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam apa buka perutnya dia kata kami dah tiga hari tak makan punya Rasulullah lagi lagi susah daripada Abu Hurairah tu sendiri. Jadi kesabaran Nabi SAW tu jadi contoh kepada para sahabat juga kepada kita. Yang ketiganya kerana Nabi Rasulullah SAW itu sifat manusia biasa dia menjadi sumber hukum syarak. Sebab Nabi ini sebagai pembuat syarak. Pencipta hukum Rasulullah lah. Hakikatnya Allah lah. Tapi melalui baginda. Umpama peristiwa Rasulullah SAW semayang yang empat rakaat jadi dua rakaat Zuhur. Hmm. Sehingga sahabat bertanya adakah semayang dipendekkan ya Rasulullah? Atau adakah Tuhan lupa? Hmm. Akhirnya kata dia lupa. Akhirnya Rasulullah bangun semula semayang. Maknanya bila tak cukup rakaat gitu nabi tambah saja dua rakaat Berarti Nabi takbir atau takbir semula bukan takbir itu ihram tapi takbir itu untuk masuk semula dalam sembahyang. Nabi tambah dua rakaat sahaja. Nabi ulama fiqh istimbah hukum di situ. Nah, bahawasanya kerana Nabi pun tersalah jadi akan berlaku pada kita sebagai manusia biasa ni imam-imam akan tersalah. Tapi makmum akan beritahu. Yang kita perbetulkan semayang dengan sekadar menambah rakaat saja. Tidak takbirat ihram semula. Faham ni ya, anak ya? Itu namanya hukum. Hmm. Jadi itulah tiga perkara apabila Nabi bersifat manusia, basyariah. Orang ha? basyariah. Baik. Apabila begitu, jelaslah. Maka adalah jumlah yang masuk pada Muhammad Rasulullah itu enam belas. Yang pertama percaya kepada segala ambia. Kedua percaya kepada malaikat. Tiga percaya kepada kita. Percaya kepada hari kiamat. Percaya kepada hmm, hari kiamat. Dan empat situ. Dan sidik mereka itu. Amanah. Tabli mereka itu. Hmm. Tiga ya. Ha, tiga. Jadi ada. Hmm, InsyaAllah itu percaya pada Ambiya, percaya pada Malaikat, percaya pada Kitab, percaya pada Kiamat, percaya Nabi itu bersifat sidik, sifat amanah, sifat tabligh Itu juga itu. Arab Syariah ada lapan Hmm, lapan ya? ni. Lawannya, lapan juga dari enam belas. Maka dihimpunkan dengan dan dahulu maka jadilah dalam la ilaha Allah tu Istirahat dengan Ft. Kita dah ada lima puluh Hmm Kemudian dalam Dalam Muhammadur Rasulullah Dalam la ilaha Allah Kita ada lima puluh Muhammadur Rasulullah Kita ada Enam Di sini Jadi tunggu kita menyimpulkan Enam puluh enam di Dalam la ilaha Allah Muhammadur Rasulullah Hmm Cuma ada yang kita jadi 68 tu tambah dengan percaya kepada qadar dan qadar. Faham anak nak sekalian? Hmm. Qadar dan qadar tambah lagi satu. Satu, jadi dua. Jadi 68. Jangan anak-anak keliru pula. Hmm. Jadi tiba-tiba 66 pula. <coughs> tu sekadar kiraan je lah. Hmm. Ataupun kalau tambah lagi fatana. Hmm. Kini disebut tiga je sifat Nabi. Tak wajib bagi Nabi. Hmm. Baik, tak apa ya. Ah ha, gitu. Maka nyatalah bagimu mengandungi dua kalimat syahadat. Sedikit hurufnya. Bagi sekalian barang yang wajib pada mukalla. Hmm. Daripada akan kesimpulan, kaedah kesimpulan-kesimpulan iman. Allah Taala padanya pesuruh naik itu alai musalla. Tapi alamo hukum pesuruh berkekalan hingga hari isi syurga masuk syurga. Bukan Rasul. Untuk menyampaikan kepada manusia hmm supaya manusia berpegang sehingga al syurga masuk syurga nak pergi masuk nak Itulah. Habislah hukum pesuruh. Ha, tak lah. Tugas Rasul dah habis situ. Bersalah hukum Nabi. Tiada berkesudahan. Nabi ni maknanya dia menjadi contoh. Tauladan dia ikutan kepada kita. Tetap berkekalan sampai. Hmm. Hingga dalam syurga pun. Hmm. Amin tuan nak kira ya. Hmm. Ketahui olehmu bahawasanya adalah Nabi kita Muhammad SAW. Dia bangkitkan Nabi jawamiul kalim ia ni perkataan yang sedikit maknanya sangat banyak. Maknanya perkataan Nabi bila di ayat Al-Quran tu sendiri. Terdapat meliputi dengan pengetahuan. Tiada kuasa mereka itu. Tersengok. Jika dihuraikan satu hadis. Min husnil islami al-mar'i tarquhumailah. Ya'ni. Hmm. Sebaik-baik Islam itu ialah Seorang mesti meninggalkan perkara yang tak ada kepentingan pada diri dia Cukup dengan hadis itu pun Kata ulama Mereka bertahun-tahun dan Kata jika so, berhenti umur dunia sekali-sekali Selama lama tiada selesai Daripada hak untuk menghuraikan hadis yang satu itu hmm. Tak sekata hadis-hadis orang lain luahnya ilmu Islam ini. Wallahu a'lam. Baik, saya buka soalan. Ini ulang-ulangannya saja kita nak mengulangi apa namanya kesimpulan sifat-sifat wajib, bagi Rasul kita-kita akidah tunajin dan guru samin dia dia mengambil tiga sifat rasul sahaja. Hmm. Fatanah tu dia sifat Kamilah kesempurnaan kepada kali kalau sebut fatanah kena sebut sifat-sifat yang lain. Jadi dia tu guru kita sebut tiga saja. Siddiq, amanah dan tabligh. Hmm. Baik, kita buka soalan lah kepada anak-anak sekalian. -anak.

Sila nak nak sila Cuma dari segi bilangan tu Kalau dalam dalam perbahasan kita kalau dalam kira tu najin ke apa kita big minjam? 68 tapi dalam ni 66. Beza dua. Dalam Muhammad Rasulullah tu ada 16. Cuma kalau kita tambah dengan beriman kepada kodok dan kodak, cukuplah 68. Haa, gitu. Haa. Tak ada masalah lah antara 66 dengan 68 tu, anak-anak faham lah tu. Keseluruhan kan? Apa namanya, dalam La ilaha illallah tu, istirahat dengan iftihqah tu, kita dah ada 50 dah. Dah simpulkan dah situ. هذا السؤال اللي أنا أسأله. يسوع بربع سؤال بحلو هاك يسوع. أنت كلمة لا إله إلا الله. Nabi kita dah tu. Ramai juga dekat, dekat 20 orang ni. Ada soalan anak-anak sekalian eh? Iqra' Basyariah itu ada tiga hikmahnya. Yang Iqra' Basyariah tu Ingatlah. Yang pertama untuk besarkan pahala bagi Nabi Rasulullah maksudnya. Yang kedua untuk mengajar hukum hakam. Empat ulama istimbat hukum. Yang ketiga untuk menunjukkan kesabaran ketahanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hidup di dunia ini dengan bala bencana dan sebagainya. Tiga perkara itu. Semua erat basyariah sifat manusia biasa tu Jangan menganggap Manusia ni ada sifat dosa Dari segi dosa Nabi-Nabi tu tak ambil sebab mereka tu hatinya hati malaikat. Memang Rasulullah, Rasulullah ni tidak bersifat malaikat. Satu peratus. Zohi batin dah. Tapi batinnya malaikat. Zohirnya manusia biasa. Itu kena faham baik-baik. Dan jauh sekali Nabi bersifat Tuhan. Nabi tidak juga bersifat jin. Tidak pula perempuan. Bajik lelaki. Yang dapat wahyu daripada Allah. Jelas nak sila ya. Ini jelas betul-betul kedudukan Rasul itu. Baik, ada soalan ke? Ada pandangan ke? anak nak sila. Tak ada, tak ada ya? Kan? Malik kena baca panjang sikit tadi. Baca arah panjang sikit. <laughs> Apalah kita sambung besok. Menditikan sikit besok. Banyak dia bincang tentang la ilah Allah tu. Sebagai penutup kitab kita ni lah. InsyaAllah lah kalau tak ada arahnya. Selepas ni kita cuba hmm. gagal-gagal lah. Banyak dah kita tahwik tamat ni. Cuba kita mendalami tahwik tasawuf lah. Kadang-kadang ustaz kita buka kita hikam lah pelan-pelan eh. Ada ahli-ahli yang dah istiqamah ni Tak ada hati kejap Lepas tu kita buka Seru salikin lah